Assalamualaikum dan salam sejahtera. Selamat datang diucapkan kepada peserta dan juga penonton webinar WorldSkills Malaysia yang sedang mengikuti siaran secara langsung menerusi platform Zoom dan juga Facebook Live Jabatan Pembangunan Kemahiran. Terlebih dahulu saya perkenalkan diri, saya Nuriah Zakaria, Sekretariat Unit Pertandingan Skill Malaysia Jabatan Pembangunan Kemahiran. Untuk makluman, pada hari ini merupakan siri kedua penganjuran webinar WorldSkills dan siri pertama telah diadakan dengan jayanya pada 9 Februari 2021 bagi dua bidang pertandingan iaitu automobile technology dan juga cooking. Jadi memandangkan dengan kekangan pandemik COVID-19 yang sedang melanda dunia pada hari ini, maka banyak pertandingan-pertandingan yang telah dibatalkan dan ada yang akan ditunda pada tahun-tahun mendatang. Oleh itu, tahun ini telah diisytiharkan sebagai The Year of Innovation Showcasing and Promotions oleh WorldSkills International WSI. Untuk makluman, di peringkat kebangsaan, Jabatan Pembangunan Kemahiran berkolaborasi dengan Kementerian Kerja Raya bagi mengelolakan pertandingan WorldSkills Malaysia Belia dan juga pengajar WSMB dan WSMP, dan turut juga terdapat Junior Skills Malaysia khas untuk pertandingan bagi pelajar menengah rendah. Jadi di peringkat antarabangsa, Malaysia aktif menyertai ASEAN Skills Competition, World Skill Asia dan juga World Skills Competition WSC. Jadi pada hari ini, petang ini untuk edisi keempat, kita akan memperdengarkan dan menyaksikan perkongsian maklumat bagi bidang refrigeration and air conditioning oleh pakar yang berkenaan. Jadi pakar akan berkongsi pengalaman dan pengetahuan beliau berkaitan teknikal dan juga keseluruhan pertandingan di peringkat kebangsaan ataupun di peringkat antarabangsa. Jadi para peserta sekalian, bagi memastikan kelancaran webinar kita pada hari ini, ada beberapa panduan yang perlu diikuti untuk dikongsi sebagai peringatan mesra. Untuk pengetahuan sekali lagi bahawa siaran webinar ini disiarkan secara langsung melalui Zoom webinar dan live Facebook JPK. Jadi jangan lupa untuk tekan button like dan juga share untuk perkongsian yang lebih meluas di media sosial. Para peserta dijemput untuk bertanya soalan di bahagian Q&A atau chat box. Elakkan menggunakan perkataan ringkas supaya soalan anda itu mudah difahami oleh sekretariat dan juga peserta webinar yang lain. Soalan-soalan anda akan dipilih secara rawak untuk dijawab oleh penceramah pada sesi Q&A nanti. Okey, seterusnya, bagi isi jail ianya akan diberikan kepada peserta yang mengisi borang kehadiran webinar dan juga menjawab soalan penilaian di Facebook, penilaian di borang kehadiran. Jadi sila rujuk ruangan chat bahawa kita akan letak link di skrin anda. Mungkin sekretariat dah pun pinkan. Jadi pastikan anda mengikuti siaran ini hingga ke akhir. Jadi agenda webinar kita pada hari ini pertama sekali adalah ucapan aluan oleh pengarah Jabatan Pembangunan Kemahiran, itu bahagian pejabat pemantauan projek, dan kemudian kita ke sesi pembentangan oleh pakar negara bagi bidang RAC dan akhir sekali bagi sesi Q&A. Jadi para peserta dan juga penonton sekalian, kita terus ke agenda pertama dengan paparan klip ucapan Puan Hajah Zulia binti Darsung, pengarah bahagian pejabat pemantauan projek Jabatan Pembangunan Kemahiran. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Terlebih dahulu, marilah kita sama-sama memanjatkan kesyukuran ke atas kehadrat Allah Subhanahu Wa Taala kerana dengan izin dan limpah kurnianya dapat kita bersama-sama hadir dalam satu lagi program perkongsian ilmu iaitu webinar Skills Malaysia 2021. Yang dianjurkan oleh Jabatan Pembangunan Kemahiran JPK, Kementerian Kerja Raya KKR dengan kerjasama Pusat Latihan Pengajar dan Kemahiran Lanjutan SIAS. Webinar ini diadakan sempena dengan tema WorldSkills International Year of Innovation, Showcasing and Promotion. Tuan-tuan dan puan-puan, webinar Skills Malaysia 2021 dibuat dalam talian secara maya mengikut di bidang kemahiran dan kita rancangkan pada tahun ini sebanyak 20 webinar yang akan diadakan. Ianya bertujuan untuk menyampaikan maklumat bagi setiap bidang yang dipertandingkan. Maklumat pertandingan ini penting bagi memastikan semua aktiviti pertandingan di peringkat agensi
dapat berjalan dengan lancar. Tuan-tuan dan puan-puan sekalian, ekoran pandemik COVID-19 yang melanda seluruh negara termasuklah Malaysia, pada tahun 2020 pertandingan peringkat kebangsaan tidak dapat dijalankan. Begitu juga dengan peringkat antarabangsa di mana pertandingan terpaksa ditunda dan ada yang dibatalkan. Antara objektif program webinar Skills Malaysia 2021 ini adalah untuk memberi peluang kepada warga kemahiran untuk menimba pengetahuan mengenai pertandingan kemahiran, peringkat kebangsaan dan antarabangsa dari pakar yang berpengalaman dalam pertandingan peringkat kebangsaan dan juga antarabangsa. Kedua, meningkatkan pengetahuan para peserta, jurulatih dan personel pertandingan tentang technical description, test projek, senarai infrastruktur, skim pemarkahan dan juga maklumat teknikal dalam pertandingan. Dan semestinya webinar ini memberi pendedahan dan maklumat awal kepada para peserta yang telah mendaftar sebagai peserta untuk menghadapi pertandingan yang akan diadakan kelak. Tuan-tuan dan puan-puan, sasaran bagi program webinar Skills Malaysia 2021 ini adalah tenaga pengajar di pusat-pusat latihan kemahiran awam dan juga swasta, Institut Latihan Pendidikan Awam dan juga swasta, begitu juga dengan pelajar dan pengurusan. Untuk itu, saya mengucapkan tahniah kepada mereka yang mengikut program pada hari ini secara maya dan diharapkan informasi serta pelbagai maklumat dapat dimanfaatkan sepenuhnya. Tuan-tuan dan puan-puan sekalian, akhir kata, setinggi-tinggi ucapan terima kasih kepada penceramah yang sudi hadir pada kali ini, berkongsi maklumat serta pengalaman yang berharga dalam program webinar ini. Harapan saya agar maklumat yang disampaikan ini dapat memberi manfaat kepada semua. Saya juga ingin mengucapkan syabas dan tahniah kepada Urustia serta semua yang menjayakan webinar pada hari ini. Sokongan tuan-puan terhadap pertandingan kemahiran amat dihargai. Sekian, saya sudahi dengan wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Tadi klip ucapan Puan Hajah Zulia binti Darsum, Pengarah Jabatan Pembangunan Kemahiran yang telah dirakamkan terlebih awal. Para peserta yang dihormati, tanpa melengahkan masa, kita ke agenda kedua, merupakan sesi pembentangan oleh penceramah kita pakar negara, itu Encik Muhammad Zaki bin Muhammad dari bidang Refrigeration and Air Conditioning. Untuk makluman, sedikit profil ringkas beliau. Encik Muhammad Zaki Muhammad merupakan timbalan dekan di UniKL MFI, berpengalaman selama 25 tahun dalam bidang Mechanical Engineering Technology Education and Technical Vocational Training khusus bagi bidang RAC, memperolehi Professional Registered RNCP Level 2 dari IFE Ligue 6 Paris, Perancis. Pengalaman beliau dalam bidang pertandingan kemahiran di peringkat kebangsaan, menjadi hakim dan juga penggubal soalan pertandingan MySkills, WSMB dan WSMP sejak 2008 hingga kini. Manakala di peringkat antarabangsa merupakan pakar negara di ASEAN Skill Competition 2012 Jakarta, 2014 Hanoi, 2016 Kuala Lumpur, 2018 Bangkok. Dan juga pakar negara di World Skills Competition WSC 2013 Leipzig, 2015 Sao Paulo, 2017 Abu Dhabi dan 2019 Kazan. Di WSC Kazan dan World Skill Asia Abu Dhabi telah dilantik sebagai Chief Expert yang memimpin trade RAC ini sendiri dan telah membawa negara memenangi pingat emas di AAC Hanoi, KL dan juga Bangkok. Di Thailand sekarang kita bersama Encik Muhammad Zaki. Ya. Assalamualaikum Encik Zaki. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Semua sehat ya? Baik-baik. Semua sehat. Di rumah ke di pejabat tu Encik Zaki? Di pejabat. Oh di pejabat? Di pejabat. Tak work from home lah? Dua-dua. Dua-dua lah. Dua-dua. Okey. Okey Cik Zaki, mungkin hari ini kita nak berkongsi dengan perkongsian pengalaman dan pengetahuan Cik Zaki sebagai pakar negara dari bidang RAC. Jadi saya serahkan terus kepada Cik Zaki dengan sesi pembentangan. Dipersilakan. Okay. Terima kasih. Jadi sebelum tu saya akan
saya share saya punya presentation. Okey. Okey, jadi saya rasa pertamanya saya ucapkan Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera, apa khabar semua, dan juga yang pertamanya saya nak pastikanlah semua nampak jelas saya punya slide presentation dan juga suara jelas Puan jelas suara saya? Kita di studio jelas, loud and clear. Terima kasih. Okey. Jadi sebelum saya mulakan, saya juga ingin mengucapkan terima kasih kepada JPK dan juga Kementerian Kerja Raya kerana memberi peluang kepada kami untuk berkongsi pandangan, berkongsi perkara-perkara yang melibatkan pertandingan kemahiran, katanya benda-benda yang melibatkan perkara-perkara teknikal yang saya rasa saya rasa yang perlu kita tambah ataupun perlu kita macam kita buat revision lah Jadi bila kita buat revision mungkin ada benda-benda yang mungkin kita dah terlupa ataupun mungkin kita terlepas pandang. Jadi dengan sesi ini saya rasa bolehlah kita berkongsi kita ataupun saya boleh berkongsi beberapa perkara penting yang saya rasa perlu ada ataupun perlu diambil berat oleh mana-mana pihak yang rasanya ingin terlibat secara serius di dalam pertandingan kemahiran. Seperti yang kita maklum, kita ada pertandingan kemahiran di peringkat kebangsaan, di peringkat ASEAN, Asia yang terbaru, dan juga kita juga sekarang ni di peringkat World Skill Competition. Asia itu antara yang terbaru lah. Sebelum ni kita tak ada di peringkat Asia. Saya ingat baru pertama kali dulu kita pernah buat tahun 2019 di Abu Dhabi Dan juga mungkin ada banyak pertandingan-pertandingan di peringkat kebangsaan yang di peringkat agensi yang telah kita buat sebagai satu langkah ataupun cara untuk kita pergi ke peringkat yang seterusnya. Okey, dekat sini saya kongsi slide saya mulakan dengan slide saya yang pertama. Saya saja letak gambar ni. Gambar ni bukan apa, just macam ice breaking, nak tengok itulah suasana yang akan berlaku di setiap pertandingan. Orang kata kita punya ultimate kita adalah WorldSkill. Bila kita bertanding di peringkat kebangsaan, kita terpilih, maka kita akan pergi, kita punya goal kita adalah ke ASEAN, Asia dan juga WorldSkill. So ini adalah suasana. Di mana di peringkat WorldSkill Competition yang kita tahu dia adalah satu event yang besar, global event ada 1,000 lebih peserta. 1,000 lebih peserta dari pelbagai negara dan bidang mungkin lebih 50 bidang yang akan dipertandingkan. Jadi dan dekat situ semua akan terlibat peserta dan juga expert. Orang kata antara komponen-komponen penting di dalam pertandingan selain daripada organizer ataupun urus-dia dalam kes ini. Jadi di sini itu yang antara benda yang saya rasa saya ingin kongsikan dengan semualah. Okey, jadi kalau kita tengok slide yang kedua, competition. Jadi saya juga letak gambar dekat sebelah tu, itu adalah bila dah habis, dah menang. Ini orang kata saat-saat kegembiraan. Tapi sebelum kita boleh mencapai saat-saat kegembiraan ini, saya rasa kita kena tahu komponen pertandingan itu sendiri. Jadi kita perlu faham dan perlu ambil berat tentang apa yang akan berlaku dalam pertandingan. Pertandingan bukan setakat test project, tapi pertandingan adalah komponen-komponen sebelum terjadinya test project. Jadi dekat sini, di setiap pertandingan kita akan ada satu dokumen yang kita panggil sebagai technical description. Technical description itu adalah macam kita punya kitab, di mana di dalam itu akan diterangkan ataupun dijelaskan keperluan-keperluan yang kita perlukan untuk kita membuat persiapan, sama ada dari pihak agensi ataupun dari pihak yang melatih, expert, peserta, hinggalah kepada hari pertandingan. Jadi hari ini kalau kita boleh gunakan format ini di peringkat kita, di agensi latihan ataupun di mana-mana, mungkin latihan itu akan menjadi lebih mudah, format pertandingan akan lebih senang dipahami. Jadi di peringkat kita, of course, sudah tentu kita akan ada technical description. So dekat situ kita akan ada standard, competition standard. Jadi dekat sini kita tahu dan kita maklum,
Competition standard tu kita ada satu standard pertandingan, yang kedua standard daripada industri ataupun daripada manufacturer. Dan di atas itu kita juga ada satu yang kita panggil sebagai World Skill Standard Specification, dan standard yang general yang akan lebih pada pertandingan di peringkat antarabangsa itu. Jadi setiap pertandingan tu, kalau ASEAN dia akan adalah skill standard sendiri ataupun standard specification dia sendiri. Di ASEAN dia akan ada standard specification dia sendiri. Di world dia akan ada standard specification dia sendiri. Selepas itu kita akan ada yang paling penting. Kita kena ada marking scheme ataupun assessment mode. Cara macam mana kita menilai. Jadi test project itu sebenarnya dibina ataupun dibuat berdasarkan marking scheme. Apa yang kita akan nilai. Ini yang penting. Bukannya test project itu ada dulu. Sebenarnya kami selalunya kita akan bangunkan marking scheme itu dulu. Kita akan tengok apa yang kita akan nilai, daripada situ kita akan bina test project. Selepas itu barulah kita ada test project, dan bila kita sudah ada test project itu, maka barulah kita ada apakah peralatan equipment yang kita akan gunakan. Yang kita panggil di pertandingan IL, infrastructure list. So infrastructure list itu akan dipecahkan kepada beberapa komponen. Sudah tentu dia punya persiapan untuk workshop ataupun tapak pertandingan itu sendiri, dia punya komponen ataupun main equipment, consumable, peralatan-peralatan instrumentation yang akan digunakan sepanjang pertandingan, yang akan digunakan sepanjang penilaian. Ini adalah juga komponen-komponen ataupun sesuatu yang agak penting untuk kita bila kita ingin terlibat atau bila kita terlibat dalam pertandingan ini. Dan juga ada perkara yang boleh kita buat ataupun yang tidak boleh kita buat dalam pertandingan. Yang saya letak sini sebagai tambahan do and don'ts in the competition. Jadi kita kena bersedia untuk ini, sebabnya setiap tahun, setiap pertandingan akan banyak perubahan-perubahan yang melibatkan integriti ini. Jadi dekat sini kita juga kena sedikit sebanyak tahu apa yang perlu kita buat, apa yang perlu kita sedia sebelum kita ke pertandingan. Dan yang seterusnya adalah tugas kita sebagai peserta. Okey, mungkin kita boleh sampaikan kepada peserta kita, pelajar kita sekiranya dia tidak ada bersama kita, ataupun kalau ada pelajar sendiri. Jadi kita kena tahu apakah role kita, apakah peranan kita dan apakah tanggungjawab kita. Dan last sekali adalah role sebagai hakim juga expert, ataupun kat sini kita boleh tambah sebagai trainer, observer. Jadi ini adalah apa yang saya panggil sebagai competition. Maka bila tidak ada komponen ini, maka tidak akan adalah competition secara keseluruhannya. Okey, itu yang apa yang kita boleh panggil sebagai competition. Jadi kita tengok slide yang seterusnya, technical description. Apa yang ada dalam technical description itu? Dah tentu technical description itu akan menerangkan tentang bidang kita. So dalam bidang kita hari ini adalah refrigeration and air conditioning. Ini nama yang diberi untuk bidang ini di World Skill Competition. So nama trade kita adalah 38 kot saya. Okey, trade numbers. Okey, di dalam itu dia akan ada yang pertama sekali World Skill Standard Specification, WSSS. Ini general standard. Selepas itu dia akan ada competition standard tentang bidang itu sendiri, dan lepas itu kita akan ada manufacturer standard ataupun industrial standard. Okey, ini yang kita akan jadikan dia sebagai satu reference. Okey. Yang kedua, assessment strategi dan spesifikasi. Kita kena ada assessment strategi. Ini yang akan dibuat oleh selalunya akan dibuat oleh expert ataupun hakim, di mana bila kita bangunkan soalan, kita kena tahu apa yang kita nak nilai. Strategi dia apa, cara dia apa, method dia apa, mode dia apa. Dan spesifikasi kita akan gunakan dia sebagai satu panduan ataupun reference kita. Dan dari situ kita akan ada marking scheme, lepas tu kita ada test project. Okey, itu agak common. Dan antara benda-benda yang baru dalam pertandingan di peringkat kita di Malaysia adalah skill management and communication. Yang ini saya rasa benda ni perlu kita tambah ataupun perlu kita masukkan sebagai salah satu persediaan bila kita ke peringkat luar, di luar negara ataupun at international level, kita akan lalu perkara-perkara yang macam ini ataupun komponen-komponen yang macam ini. Okay? Jadi of course kita ada skill specific requirement, material equipment, skill specific rule. Yang bawah tu mungkinlah tidak berapa
mungkin tidak terlibat sepenuhnya dengan kita, visitor and media engagement, sustainability, reference for industry consultation. Jadi ini antara komponen yang ada dalam technical description. Okey, walaupun dia tidak berapa detail tapi dia memberi gambaran apa yang akan dibuat, apa yang kena kita bangunkan, apa yang perlu kita sediakan, bermula daripada kita berlatih hinggalah kepada hari pertandingan. Okey, itu dia. The next one adalah saya nak share, walaupun saya rasa mungkin ramai di antara kita tahu apa itu refrigeration and air conditioning. Tetapi di WorldSkill kita dah describe ataupun kita dah cuba kupas apa itu yang kita hendak, apa yang perlu kita dapatkan daripada peserta itu sendiri. Jadi description kita yang kita associatekan dengan pekerjaan. Sebab itu dia kata description of associated work, roles or occupations. Ini dia. So dekat sini kita cuba reflect refrigeration and air conditioning engineer. Jadi dia bekerja untuk apa? Dia bekerja dalam bidang apa? So jadi di situ kita fokus pada yang pertama, kita fokus pada domestic application ataupun domestic unit dalam kes ini. Okay. Lepas tu kita juga akan fokus ataupun kita akan tengok commercial and residential application, dan yang di mana commercial, residential dan juga public area-area ini. Dan akan ada juga industrial project including transportation and storage. Jadi ini adalah kita punya scope. Jadi bila kita bina soalan itu, dia akan berpandu kepada area ini. Di mana kalau dia kata dia looking to engineer yang bekerja dalam domestic level, commercial, industri, ini adalah kita punya macam mana kita describe bidang itu sendiri. Yang kedua, dia kata apa yang dia cuba describe adalah refrigeration and air conditioning itu adalah satu benda yang closely associated with the part of construction dan juga transport. Industries at all stages. Sebenarnya dia bermula daripada sistem yang kecil sampai sistem yang besar, dan juga akan melibatkan industri, transportation. Itu dia. Dan last kali apa yang di-describe during and after construction. Jadi dia juga melibatkan sebelum, semasa pemasangan dan juga selepas pemasangan. Jadi melibatkan, mungkin kalau sebelum tu akan melibatkan design proses. Kita design sistem, berapa besar sistem yang kita hendak, dia punya consumable, selection. Dan selepas itu dah tentu kita akan ada pemasangan ataupun installation, dan ataupun production on the project itself. Jadi benda ini melibatkan sebelum, semasa dan juga selepas. Jadi itu yang dia kata planning, design, install, test, commission. Dah tentu ada report. Selepas itu mungkin kita kena buat maintenance. Kalau ada rosak, kita kena buat fault finding dan juga kita repair the system. Jadi ini juga orang kata ini adalah komponen-komponen yang melibatkan technical. Technical yang saya rasa kalau dekat sini saya rasa kita yang terlibat ataupun cikgu-cikgu yang terlibat dalam bidang, saya rasa benda ini adalah orang kata benda yang kita buat hari-hari. Kita lakukan di setiap hari. Cuma di pertandingan benda itu dibuat dalam bentuk yang sistematik, ada dokumennya. Ada SOP-nya, jadi kita kena ikut. Ini antara orang kata antara kita punya limitation ataupun kita punya problem kita. Bukan kita tak tahu, tapi kita kadang-kadang tidak boleh buat dengan baik ataupun as per SOP itu tadi. Jadi selain daripada teknikal, pertandingan ini juga akan melibatkan kita panggil sebagai work organisation. How we work and how we organize kita punya kerja-kerja kita semasa pertandingan. Jadi sebab itu dia describe as work organisation, self management, communication, interpersonal skill dan juga problem solving. Jadi ini yang kita describekan RAC di WorldSkill competition. Jadi saya harap bila kita sediakan peserta kita, bila kita training peserta kita, komponen-komponen ini adalah yang perlu kita sentuh dan perlu kita tekankan semasa kita buat latihan. Okey, itu dia. Okey, jadi kita teruskan. Okey, of course ini just sebagai satu gambaran standard. Di WorldSkill kita kebanyakan akan menggunakan ISO standard.
melibatkan refrigerant, design safety classification. Jadi ini mungkin kita boleh tengok ataupun kita boleh cari. Tetapi di peringkat kebangsaan selalunya kita tidak gunakan standard, kita akan ada commercial standard yang kita bangunkan ataupun kita dapat daripada WorldSkills. Kita juga akan berpandukan Malaysia Standard MS 1525, itu dia. Dan juga kita juga akan gunakan standard-standard ataupun reference yang kita dapat daripada manufacturer. Sama ada main equipment, air conditioning equipment, refrigeration equipment, sampai ke tahap kita punya control component. So di situ kita akan dapat reference ataupun panduan-panduan macam mana kita nak gunakan, macam mana kita nak install, macam mana kita nak buat setting. Jadi semua dimasukkan ataupun dijadikan sebagai salah satu dokumen panduan semasa kita bangunkan soalan, semasa pertandingan, semasa kita buat penilaian. Kalau dari segi latihan, saya rasa semasa latihan juga benda ni perlu ditekankan dan ditambah. Okey, itu dari segi standard. Jadi di sini juga saya kembangkan sikit lagi in term of technical description. Mungkin dua kotak yang pertama tu lebih kepada orang kata general information. Kita tahu bidang kita ni dia tak ada dia tak ada satu tim tu 2 ataupun 3. Is a single competitor skill competition, maksudnya satu peserta satu pertandingan. Jadi umur just as orang kata as guidelines yang tertera dalam slide itu. Tetapi yang penting kat sini, apa yang saya nak tekankan adalah the relevant and significant of document ini, technical description ini. Kadang-kadang kita tak baca, kita tak tengok. Kadang-kadang bila kita saya share, kadang-kadang tak ada ramai yang melihat benda tu secara detail. Sebenarnya dokumen ini adalah satu dokumen yang di mana di dalamnya akan ada information about the standard required to compete in the skill competition. Itu yang penting. Lepas tu kedua, method of assessment principle dan juga procedure, macam mana kita akan jalankan pertandingan. Itu yang pertama. Yang kedua, sebagai peserta, sebagai expert, kalau expert lah, kalau kita cikgu ataupun jurulatih di pusat ataupun di agensi latihan, kita sebagai jurulatih yang menilai, menjalankan latihan ataupun kita kata pakar di pusat yang di mana ditugaskan untuk melatih kita punya peserta, kita kena faham technical description itu, konten-konten dia. Okey, dan selalunya kalau di peringkat kita akan gunakan bahasa Inggeris lah. Mungkin dalam kes kita kalau perlu kita kena translate lah dokumen kita kepada ataupun ke bahasa Malaysia. Jadi ini akan banyak membantu peserta kita untuk bersedia bila kita bertanding sama ada di peringkat kebangsaan, ataupun peringkat-peringkat yang seterusnya. Okey. Itu in term of asas ataupun kenapa kita perlu technical description. Okey. Apa yang orang kata yang associated with the document ini? Of course dalam tu sebanyak, saya kena ulang benda ni banyak kali sebab dia akan ada pertama sekali competition rule, WorldSkills standard specification, assessment strategy, dan of course dah tentu kadang-kadang mungkin lepas ini kita kena ada online resources di mana kita boleh download dokumen-dokumen ini sebagai salah satu panduan. Dan yang paling penting dalam pertandingan adalah health and safety, environment policy and regulation. Jadi ini antara dokumen-dokumen yang terkait untuk kita sepanjang pertandingan, sama ada latihan, pertandingan dan ataupun yang berkaitan dengan dia. Okey, itu dia. Okay. Kita tengok apa lagi. Okey. Ini just dia punya standard tadi. Kenapa kita kena ada standard? General note dia. Dia kata understanding the specific skill that underpin international best practice in technical and vocational vocational competition tu sendiri. Kita tengok benda tu. And then the skill competition is standard to reflect international best practice as described dalam standard itu sendiri. Jadi dekat sini standard tu adalah ataupun the standard specification tu adalah satu dokumen yang akan kita gunakan sebagai panduan, a guide to the required training and the preparation for the competition. Jadi kita nampak dia dah tulis dekat situ. Jadi dokumen ini digunakan sebagai satu panduan, guide untuk kita bangunkan kita punya training. Dia tak ada dalam tu
dia tak ada macam mana nak train, tapi dia ada orang kata reference macam mana kita nak bangunkan latihan itu untuk kita latih peserta kita. Dan ini yang selalu saya gunakan bila kita melatih peserta, kita fokus ataupun kita gunakan dia sebagai salah satu panduan untuk kita bina kita punya modul-modul latihan itu. Okey. Jadi barulah kita kata kita boleh pindah kepada assessment. Jadi dia kata in the skill competition the assessment of knowledge and understanding will take place through the assessment of performance. Jadi dekat situ apa yang kita test? Sebenarnya kita test kita punya peserta kita tu, kita test dia punya knowledge dan juga pemahaman dia, understanding dia. Jadi dalam kes RIC tentu kita akan test dia ataupun kita akan nilai dia dari segi practical knowledge. Practical knowledge dia, application dia, pemahaman dia, fundamental dia tentang refrigeration dan air conditioning. Jadi ini yang cuba kita jelaskan ataupun yang perlu kita faham apa yang boleh kita kaitkan dengan worst case standard specification tadi. Okey, kita pergi seterusnya. Kita tengok Jadi samalah dekat situ, sambungan sikit lagi. The marking scheme and terpajak will assess only those skill are set out in the standard. Jadi kita akan nilai benda-benda yang kita tulis dalam standard sahaja. Jadi kita kena tahulah, kita kena tahu apa yang akan dinilai. Sebab itu kita perlukan dokumen ini. Dan last sekali, the marking scheme and test project will follow the allocation of mark within the standard specification. Jadi itu dia punya weightage dia, nilai dia akan ditentukan ataupun ditentukan melalui standard yang kita sediakan ataupun yang telah dibangunkan di peringkat organizer. Okey, ini yang melibatkan worst case standard specification ataupun standard spesifikasi pertandingan. Okey, Okey, kita tengok lagi okey. Dalam worst case standard specification yang terbaru dia ada 1 2 3 4 5 6. Dia ada 6 komponen yang kita kena fokus ataupun yang ditekankan untuk kita. Yang pertama, dan dia bagi percentage dia. Yang pertama dia panggil sebagai work organization and management. Which is dia carry 10%, 10%. Communication and interpersonal skill 5%, 5%. Design, refrigeration and air conditioning system 50%. Jadi kita nampak yang atas tu 15% tu lebih kepada macam mana kita mengurus diri kita sepanjang pertandingan. Macam mana kita communicate dengan peserta. Ada dengan sesama peserta, kompetitor, dan juga macam mana kita communicate dengan judges. Which is carry 10 and 5%. Jadi dah 15. Yang ketiga baru kita masuk technical. Kerja-kerja kita, which is design, refrigeration and air conditioning system 15%. Installation, maintenance of refrigeration and air conditioning system 30%. Commission of refrigeration air conditioning system 20%. Dan last sekali, fault finding refrigeration and air conditioning system 20%. Jadi ini yang telah ditetapkan dia punya standard dia. Area-area yang kita nak sentuh. Jadi daripada sini kita bangunkan soalan dan juga kita bangunkan kita punya marking scheme ataupun skema markah kita. Jadi kita tahulah. Jadi untuk kalau dalam marking scheme, work organization cuma 10% saja. Communication and interpretation cuma 5% saja. Commissioning of refrigeration and air conditioning yang bawah tu 20%. Jadi kita nampak dekat sini kita nampak mana komponen yang besar, mana komponen yang kecil. Jadi kita boleh fokus area dia ataupun modul-modul itu macam mana. Okey, itu worst case standard and specification. Jadi yang ini antara benda yang ataupun komponen-komponen yang perlu kita faham, perlu kita faham secara lebih detail. Of course, dah tentulah dia sebenarnya ada banyak breakdown. Jadi kalau saya nak share dekat sini mungkin kita perlukan sesi 1 hari untuk kita bincangkan setiap item tu. Work organization and management tu apa? Communication and interpretation tu apa? Design refrigeration and air conditioning system tu apa? Installation of itu semua dia ada detail-detail dia apa yang perlu dicapai, apa yang boleh dia punya objektif dia dan juga apa yang perlu dicapai sepanjang dan semasa pertandingan itu. Jadi dekat situ akan dinilai bila kita bangunkan test project itu kita nak achieve apa. Saya rasa macam mana kita bangunkan kita punya modul pembelajaran dari segi praktikal apa semua dekat situ. Okey?
Itu standard specification. Kita tengok apa lagi. Jadi ini lebih kepada dia punya top up dia. Okay. Dia punya general guidance dia. Assessment is governed by worst case assessment strategy, di mana kita akan establish the principle and technique to which worst case assessment and marking must confirm. Ya, kita kena ikut. Ini very general dulu. Expert pula, of course ada expert assessment dekat sini. Expertise in assessment will inform to the future use of direction on the main assessment instrument use. Semasa dalam competition tu sendiri. Okay. Dan yang paling penting dekat sini, yang atas tu tak apa, tapi pada saya, kita kena faham dekat pertandingan hari ini, yang terakhir di Kazan baru-baru ni pada tahun 2019, kita sudah ada dia panggil dua komponen. Which is yang kita kata dua jenis. Dua jenis yang kita pecah kepada measurement dan juga judgement. Measurement di mana dia definite, dia yes ataupun no. Kalau kita dapat, kalau katakan ukuran tu 100, kalau kita dapat 100, betul kita ukur 100, maka dia yes. Kalau tak, dia no. Dan of course lepas tu dia akan ada judgement, di mana dinilai oleh 3 orang judge. Dia akan bagi markah 0, 1, 2, 3 contohnya. Jadi dekat sini dia ada. Jadi saya rasa dia telah introduce dalam yang pertama kali kita introduce dalam pertandingan di Abu Dhabi. Kita dah mula gunakan judgement proses ini. Tapi tidak banyak, lebih kurang dalam 5% saja. Dan di Kazan sudah bertambah dia punya komponen judgement itu. Jadi orang kata pelan-pelan judgement type of judgement marking itu sudah mula digunakan. Sebab dulu sebelum ini kita ada 100% measurement, objektif marking yes ataupun no. Jadi ini antara benda-benda yang agak bukan kata baru tapi telah mula digunakan untuk bidang RSC. Okay. Sebab tu dia kata the use of explicit benchmark again which assess each aspect is essential to guarantee the quality. Jadi kita nak tengok quality itu. Sebab kadang-kadang kita tak boleh penalize ataupun kita tak adil pada peserta, di mana kadang-kadang benda tu tidak menggambarkan ataupun dia tidak dinilai dengan adil, jadi markah dia tak dapat betul lah. Jadi itu dia. Okay, ini just top up. Marking scheme must follow the weightage yang telah kita tentukan. The marking scheme is in outline will lead to the process of test project design. Jadi ini yang sebagaimana saya telah terangkan tadi. Dan bila kita dah bangunkan, bila kita dah siap semua marking scheme markah ni, dah tentu kita kena submit dan kita kena key in dalam dia panggil CIS, Competition Information System. Jadi di peringkat kita pun kebangsaan kita telah menggunakan CIS. Bukannya manual macam dulu kita kira manual, tetapi sekarang kita semua key in saja markah dan akan dikira oleh sistem dan sistem akan keluarkan keputusan. Jadi mungkin pada yang cikgu-cikgu yang pernah terlibat 5-6 tahun lepas di mana kita kira manual sampai malam, jadi mungkin tidak, insyaAllah tak berlaku lah sekarang. Kita tanda, kita akan key in terus dan daily. Dan bila kita dah key in, of course normally kita tak boleh nak adjust lah. Dan di situ dia akan lebih penilaian markah tu, result tu lebih baik lah. Kata lebih tak ada bias apa semua kan. Itu dia. Okey, itu dari segi assessment strategi dan juga specification yang telah kita bincang daripada tadi lah, daripada general guidance dia, assessment dia, expert assessment, dia punya type of assessment dan marking scheme. Okey, itu dia. Okey, ni ada sikit lagi tentang marking scheme. Dia ada ini tak apa. Okey, ini adalah contoh dia. Ini contoh of marking scheme yang kita gunakan. Ini saya ambil contoh daripada pertandingan di Australia, dia panggil Global Skill Challenge. Dekat situ sebenarnya kita akan bangunkan dalam Excel dan bila kita key dalam sistem dia akan keluar macam ni lah. Contoh kalau kita tengok dekat situ, the vacuum was broken with refrigerant using an appropriate method, liquid or vapor R134A. Jadi ini antara dia panggil sebagai aspect sub criteria. Description dia apa. Jadi and then dia tengok the correct valve were open prior to operation. Liquid refrigerant was added to the liquid line only, not suction. Refrigerant charge weighed into a system and recorded.
Jadi ini antara komponen-komponen yang ataupun description ataupun action benda-benda yang kita kena buat ataupun benda-benda yang kita pastikan buat sebab benda ni akan dinilai. Jadi ini yang kita kena faham. Jadi saya punya pandangan kita bila kita melatih ataupun bila kita peserta tu kita kena maklum, kita kena inform peserta kita, okey, ini antara dokumen yang paling penting yang perlu kita faham sebelum kita ke test projek. Sebab selama ni kita duk tanya test projek je. Kita nak tengok test projek tanpa kita tahu apa, macam mana benda tu akan dinilai. Tapi pada saya, pandangan saya hari ni, kita kena fahamkan marking scheme tu dulu. Jadi bila kita faham marking scheme, bila kita buat kita punya projek, kita tahu komponen mana yang akan dinilai, komponen mana yang tidak akan dinilai, komponen mana nilai dia, markah dia besar, yang mana markah dia kecil. Jadi kalau kita tengok dekat sini, kalau kita ambil area ni apa? Ini commissioning the system charge refrigerant. Kalau kita tengok dia ada berapa? Ada 1, 2, 3, 4, 5, 6, ada 8. Ada 8 sub kriteria. Dan markah dia cuma total 2 saja. Ini okey, ini markah dia markah penuh dia, maksimum penuh dia adalah 2.6. Jadi kita dapat 2 je dekat situ. Jadi ini antara macam mana benda tu akan dinilai. Itu summary dia. Jadi okey, tu dia, kita tengok apa lagi bisa share. Okey, dekat sini aspek ni sebenarnya dalam technical diction dia dah bagi dah breakdown dia. Dia bagi dah breakdown dia apa? Okey, sekejap saya cek ini. Okey, dia dah bagi breakdown dia. Okey, dia dah bagi breakdown. Maksudnya kalau katakan kalau kita ada 3 modul, modul 1, modul 2, modul 3, modul 1, modul 2, modul 3, dia ada section A, B, C. This is a standard dia punya format dia. Dan dekat situ kita akan ada komponen fabrikasi, komponen sistem installation. Dan dekat situ kita nampak dalam modul 1 kita ada berapa komponen. Kita ada section A, section B, C, D dan juga D, work practice and safety. Jadi modul 1 tu dia represent 45 markah, modul 2 33 markah, modul 3 22. Ini dia punya format dia, general format dia. Jadi dekat situ, dekat modul section A untuk modul 1 kita ada maksudnya dekat situ 12 markah. Modul B kita ada untuk section B kita ada apa? Modul 1 dan 2 which is represent 24 markah. Dan seterusnya. Electrical installation ada dalam modul 1 dan juga modul 2. Dia represent 18 markah. Jadi kita nampak dekat situ markah-markah yang telah yang diallocate ataupun yang telah yang ada untuk setiap modul-modul itu ataupun setiap section itu. Jadi total dia daripada breakdown ni kita nampaklah modul 1 45 markah, modul 2 33 markah, modul 3 22 markah dan juga in total dia kita akan dapat 100 markah. Jadi ini apa yang perlu kita faham jugalah dan kita kena analyse lah. Dekat mana yang penting, dekat mana kita kena fokus, dekat mana yang kita nak kena kita nak tekan lebih sikit. Jadi ini antara strategi-strategi yang boleh kita bangunkan dengan melihat kita punya marking scheme ni, dia punya in term of dia punya aspect. Jadi sebab itu dia kata each aspect define detail a single item to be assessed and marked together with the marks. Instruction for how the mark are to be awarded. Aspect are assessed either by measurement or judgment. Jadi the marking from this indicate every aspect to be marked together with the mark allocated with. Jadi ini antara apa yang cuba kita jelaskan, kita terangkan daripada marking scheme itu sendiri. Jadi kalau yang kedua tu lebih dia punya sub criteria. Sub criteria itu adalah is divided into one or more sub criteria. Each sub criteria become heading for work scheme marking for form. Jadi kalau kita tengok tadi yang atas tadi yang saya tengok tadi, jadi ini adalah dia punya sub criteria. Jadi sub criteria ini datang daripada apa tadi? Daripada yang ini, dokumen ini. Jadi kat situ kita nampaklah dia punya pecahan-pecahan dia dan dia akan jadi lebih detail. Jadi ada kriteria 1 2 3 4 5. Jadi itu kita punya marking scheme yang
antara dokumen-dokumen yang penting tetapi jarang diambil berat oleh peserta. Mungkin kita cikgu, kita akan tengok, kita go through, tapi kalau saya nampak, kalau saya peserta kita jarang ambil berat tentang marking scheme. Dia suka nak tengok test project. Dia kata, mana drawing? Cik, mana test project? Apa nak buat? Tanpa dia faham macam mana dia akan dinilai. Jadi saya rasa mungkin kita kena ubah strategi di mana kita kena faham betul-betul kita punya marking scheme. Okey? Okey. Kita tengok lagi ya. Apa lagi? Okey. Ini dia punya guide dia yang seperti mana saya sebut tadi. Sebenarnya saya terangkan tadi. Okey. Sebab ini lebih assessment and marking using judgment. Dia kata scale tu digunakan 0 sampai 3. Jadi dia punya benchmarking dia apa? 0 tu maksudnya apa? 0 tu normally below industry standard. 1 performance meet industry standard. 2 performance meet and in specific respect exceed industry standard. Performance wholly exceed industry standard and is judged as excellent. Jadi yang ini sebenarnya ini agak bahaya di sini. Sebab benda tu dia bergantung kepada orang yang menilai tu. Dalam kes pertandingan hakim ataupun expert tu. Jadi kalau expert tu dia orang kata dia punya knowledge dia cukup baik, cukup bagus, selalunya dia tahu macam mana nak nilai. Cuma isu kita bila kita pergi bertanding, kadang-kadang ada expert yang kadang-kadang kalau kita kata dia peringkat kemasan mungkin tak berlaku macam tu lah. Tapi kalau dia peringkat ASEAN, Asia, World, di mana kadang-kadang expert yang terpilih untuk melakukan penilaian tu kadang-kadang dia bukannya berada dalam bidang itu secara sepenuhnya. Jadi ini yang berlaku. Yang berlaku di mana berlaku mungkin penilaian tu tidak buat secara adil. Jadi ini yang perlu kita bersedia bila kita buat itu. Kita kena pastikan yang peserta kita bersedia untuk berhadapan dengan situasi-situasi macam ni. Okay, jadi kita kena super excellent lah. Bila kita super excellent, kita bagus, selalunya markah itu akan dia punya reflect dia lebih baik. Itu jangan kira bias lah. Kalau bias tu dah chapter lain kan, kita tak boleh nak bincangkan di sini. Tetapi dari segi teknikalnya, dari segi approach-nya, so persediaan kita bila kita buat projek tu kena betul-betul excellent. Dan bila kita betul-betul excellent, selalunya markah kita akan berada dalam kumpulan ataupun kategori-kategori yang kita kata sebagai exceed industry standard ataupun meet ataupun over standard yang kita boleh kategorikan sebagai excellent tadi. Dia kata performance wholly exceed industry standard and just as excellent ataupun performance meet in specific respect exceed industry standard. Jadi ini yang kita nak achieve ni. 2 ataupun 3. Kita janganlah 0 ataupun 1. Jauh lari dia. Jadi kalau 2, 3. 2, 3, normally kita akan dapat markah yang baiklah at the end hasil. Okay? Itu in term of assessment and marking. So kita tengok the next one apa dia. Okay? Seperti yang saya katakan tadi, 2 assessment method are used for each competition, measurement and judgment. Jadi benda ni bergantung kepada apa? Depending on occupation, measurement and judgment will be used. Jadi of course dah tentulah akan ada different proportion across the competition. Jadi semasa kita bangunkan skema tu, kita akan tentukan mana yang boleh kita kategorikan sebagai measurement, mana yang kita akan kategorikan sebagai judgment. Dan selalunya measurement ni benda-benda yang melibatkan ukuran. Yang kita nampak perbuatan itu, normally dia akan kita letakkan dia sebagai judgment, ukur. Dia memang kita kena ukur. Meter, kita boleh measure pakai meter. Benda tu adalah measurement. Okay, judgment ni benda-benda yang kita kena tengok. Contoh dalam kes kita RSC, breathing, flaring punya quality, bending, apa lagi? Bending, kalau in term of electrical, macam mana kita buat termination? Kita pakai kabel lock ke, tak pakai kabel lock ke, ataupun kita kata insulation. Benda ini akan termasuk dalam kategori judgment. Jadi sebenarnya sekarang ni dah mula banyak lah dari segi judgment tu yang mana saya sebut tadi. Jadi dia kata but occasional performance cannot be fully assessed only by judgment or only by measurement.
Jadi dekat sini dia beranggapan dan kita beranggapan kita kena judge dalam bentuk judgement dan juga measurement. Kita tak boleh buat salah satu saja. Kalau kita nak judgement semua pun tak boleh. Kalau nak buat measurement semua pun tak boleh. Jadi kita kena buat kita kena buat judgement plus measurement. Mungkin measurement dia punya weightage dia besar lah. Mungkin kadang-kadang sampai 80%, 85% dan measurement judgement tu mungkin tinggal 15%. Bergantung pada apa yang akan dipersetujui semasa pertandingan itu. Masa meeting tu nanti dia akan diberi oleh semua pakar, expert ataupun mungkin masa kita bangunkan soalan, pembangun soalan dia bincang lah. Sama ada dia nak bias judgement semua. Berapa persen dia punya judgement, berapa persen dia punya management. Itu in term of assessment method. Tengok apa lagi. Ni measurement ni lebih daripada tadi lah. Yang gambar-gambar tadi. Saya akan tunjuklah gambar-gambar dia apa, macam mana dapat markah, tak dapat markah kan. Okey, itu dia. Kita tengok. Ini pun sama. Judgement. Okey, kita masuk pada test project. Okey. Test project, ini yang semua orang tunggu-tunggulah test project ni. Dia sama ada dia single ataupun series of standalone ataupun connected module. Dia boleh jadi mungkin satu projek je dia je. Mungkin dia bersambung. Kan? Series of standalone project dan ataupun mungkin dia modul 1 sambung modul 2, modul 3, modul 4 macam tu. So it can be bermacam-macam possibility. Jadi asasnya ataupun in generalnya test project, the purpose of the test project is to provide full, balanced and authentic opportunities for assessment and marking across the standard of specification. Assessment and marking across the standard specification yang kita dah bincang dekat atas tadi. Jadi dia refer to marking scheme, mesti ada relation dengan test project, kan? Kita punya reference dia apa? Standard of specification yang kita akan jadikan dia sebagai key indicator of quality, kan? Dan and will be in relationship with actual work performance. Jadi kat situ kita nak nilai. Jadi dekat sini, in overall, the test project will enable knowledge and understanding to be assessed solely through their application within the practical work. Jadi ini objektif ataupun test project in general sebenarnya. Okey, kita tengok lagi. Ini structure dia. Macam tadilah. Kan dia ada. Ini yang kita tengok kalau yang terbaru. Kalau dia kata the test project will be divided into 2 part, dibagi kepada 2 bahagian. Yang satu tu ataupun A, dia akan describe apa sebenarnya apa yang dia nak ataupun apa yang dia describe tentang modul-modul. B, sebenarnya dia akan ada arahan-arahan kepada peserta. Arahan berbentuk mungkin spesifikasi, manual of the equipment yang akan digunakan oleh peserta untuk completekan test project itu. Ini structure ya. Ini yang antara yang mula diperkenalkan. Mungkin 5-10 tahun lepas lain. Jadi sebenarnya dekat WorldSkill berubah, sentiasa berubah. Dan sebab itu di peringkat kebangsaan kita akan cuba ubah format ini ikut seperti mana yang berlaku di WorldSkill. Kita akan ubah supaya bila peserta kita buat terlibat dalam pertandingan ataupun bertanding, bila dia terpilih, bila dia pergi ke peringkat ASEAN, dia dah biasa dengan structure tu. Jadi dia tidak membayangkan apa yang dia buat semasa di peringkat kebangsaan. Sebab kesan di peringkat kebangsaan tu cukup kuat. Dia akan terbawa-bawa sampai ke peringkat WorldSkill. Jadi sebab itu kita cuba sebenarnya, kita sekarang nak terapkan, kita akan introduce kita akan tunjuk benda ni seawal mungkin di peringkat kebangsaan dengan setiap perubahan-perubahan yang telah berlaku dan mungkin bila berlaku dan sekiranya ada perubahan di peringkat WorldSkill, jadi kalau benda pun tak akan banyak lah. Jadi peserta boleh adapt ataupun boleh faham dengan cepat. Okey. Jadi ini salah satu contoh. Ini salah satu contoh yang in generalnya dia ada 6 modul sebenarnya. 6 hingga 7 modul. Jadi dia ada komponen fabrikasi, refrigeration equipment, installation equipment, adjustment, air conditioning equipment, installation, commissioning and adjustment, heat pump equipment, installation, commissioning and adjustment, mobile air conditioning, refrigerant fault finding dan juga electrical fault. Ini adalah 6 ataupun 7 general modul, standard modul. May include
Tetapi bila sampai kepada pertandingan mungkin kita tinggal 4, mungkin kita tinggal 5, mungkin kita tinggal 3 saja. Bergantung pada pertandingan pada tahun itu atau pada sesi itu. Jadi kita akan ada maksimum 7 modul, minimum selalunya 3 modul. Jadi 3 modul itu mungkin dia combine. Component fabrication and brazing dikombinekan dengan modul 2. Jadi dia jadi satu modul. Acquisitioning the remain satu modul. Kan? Jadi mungkin heat pump equipment mungkin tak ada. Mungkin transport air conditioning mobile air conditioning mungkin tak ada. Jadi dia akan ada fault finding. Jadi daripada situ dia mungkin range daripada 3, 4 ataupun 5 modul. Selalunya 3 modul ataupun 5 modul. Dan tempoh masa selalunya di antara 18 jam hingga 22 jam in total duration pertandingan. Okey, itu dia. Okey. Jadi konten dia apa yang ada dah tentu description of module, test project equipment, manufacture drawing dan instruction, refrigerant system piping diagram, power circuit diagram, control circuit diagram, electrical control panel layout, refrigerant system component layout dan juga apa-apa drawing yang berkaitan dengan test project. Ini saya ambil satu contoh. Ini kalau tak salah saya yang buat di Abu Dhabi kalau tak silap saya. Ini contoh dia, file-file yang ada. Ini arahan-arahan dia. Jadi dia kata, the test project is a series of standalone module consists of the following 2 part. Kalau ada. Jadi soalnya part A macam saya kata tadi, describe ataupun description of the module specification and competitors. Dia punya arahan-arahan dia. Part A dia kata description of the module, specification and competitor. Detail of each module, task description, specification, time limit yang perlu diikut oleh kompetitor kita tadi. Instruction to competitor dan juga marking summary. Marking scheme summary sebenarnya akan ada diletakkan di sini. Barulah dia masuk kepada B. B apa? B adalah test project and equipment manufacture drawing and instruction. Contain which is apa? The test project, equipment manufacture drawing, instruction and specification of the major equipment to be used in the competition. Jadi ini dia ada 2 bahagian, part A dan juga part B. Sebelum ni ada juga tapi mungkin dia dalam bentuk attachment. Tapi kali ini dia jadikan A itu dia punya dokumen-dokumen yang berkaitan, B itu mungkin drawing-drawing apalah. Jadi bergantung kepada dia punya title dia. Itu bentuk test project sekarang. Okey. Jadi ini yang saya ambil contoh, ini yang macam tadi lah, ini ada hours dia. Yang atas tadi dia tak tahu, dia modul je. Jadi kita nampak dekat daripada test project itu dia pecahkanlah. Okey, there are 5 modul which is to complete in 23 hours of competition. Ni dia bagi tahu lah, competition fabrikasi, markah dia 13.5, masa dia 3 jam. Yang kedua, refrigeration system installation and commissioning. Markah dia 50, masa dia 16 jam. Jadi ini yang akan diterangkan di dalam test project. Memang betul dalam technical description dia dah bagi, tetapi detail dia akan ditulis di dalam test project. Berarti dia akan ulang benda ni supaya kita sedar, sebab kadang-kadang kita tahu, dia tahu technical description, kadang kita tak baca pun technical description tu. Jadi kita nak tengok test project. Jadi dalam test project tu dia akan ada description of project and task. Jadi dia beritahu lah ada berapa modul, kena disiapkan dalam berapa lama dan juga berapa markah yang akan kita dapat in terms of total mark. Okay, itu dia. Jadi dalam kes ini, contoh ni ada 5 lah. Okay, kita tengok. Ini contoh. Saya saja share gambar-gambar ini yang saya kutip daripada beberapa pertandingan yang kita telah bawa peserta kita untuk sama ada untuk bertanding ataupun sebagai satu persiapan pertandingan. Dan saya rasa mungkin cikgu-cikgu, tuan-tuan semua mungkin dah ada drawing ni. Drawing ni pun orang kata tidaklah kata ke Malaysia, ada di dekat web, kita boleh dapat gambar raja ini sebagai salah satu panduan ataupun bentuk-bentuk test project yang telah digunakan semasa pertandingan sama ada di peringkat kebangsaan, peringkat Asia dan juga world. Kalau akan ada perubahan, mungkin tidak banyak bezanya.
Kalau nak berubah pun in term of size, in term of pipe size, in term of dimension. Jadi dia punya kriteria dia sama. Maksudnya apa yang akan dinilai dekat sini pertama sekali dah tentu dia punya fabrication process. So fabrication process itu akan melibatkan cutting, bending, flaring, swaging dan juga ukuran, measurement, dimension. Lepas tu kita juga akan nilai in term of brazing process. Maksudnya in term of connection. Connection kita ada dua. So sama ada kita braze joint ataupun mechanical joint, which is flanan kat situ. Dan yang ketiga kita akan nilai dari segi leak test, bocor tak bocor. Jadi sama sebenarnya dia punya komponen, marking komponen ataupun dia punya marking scheme dia sama je. Itulah yang akan dinilai. Jadi apa pun bentuk dia, itu yang akan dinilai. Cuma mungkin in term of point, mungkin in term of dia punya ukuran, mungkin in term of difficulties dia, bentuk-bentuk dia, kedudukan dia. Jadi ini yang orang kata agak kritikal, akan berubah daripada masa ke semasa. Okey, itu dia. Ini contoh yang pertama, which is saya kata komponen fabrikasi. Yang pertama. Yang kedua ni lebih kepada refrigeration system installation and commissioning. Ini yang diagram yang satu tu yang kita pakai sebagai refrigeration flow diagram, di mana dia akan menunjukkan kita komponen-komponen yang akan dipasang dalam projek itu, dan juga pipe size yang akan digunakan dalam pertandingan atau dalam modul itu. Jadi dekat sini yang drawing sebelah tu saya ambil satu contoh dia punya diagram, dia menunjukkan dia punya komponen location, kedudukan dia. Kat situ dia ada dimension. Di mana soalnya bila kita kata ada dimension, maka akan adalah assessment in term of measurement. Jadi kat situ diberi ukuran, jadi di mana ukuran ini yang perlu kita ikut, yang perlu kita pastikan ukuran itu adalah tepat. Okey, itu dia. Okey, kita tengok ni yang kedua, contoh test projek yang kedua. Yang ketiga, ini untuk air conditioning, ini saya rasa agak common, biasa kita nampak, biasa kita buat, dan sebenarnya latihan kita pun asas dia macam ni. Ini adalah salah satu contoh yang kita buat. Saya rasa ini awal-awal dulu yang kita gunakan format macam ni untuk pemasangan ataupun kita panggil sebagai air conditioning installation and commissioning. Jadi kita pasang aircon, kita suruh peserta kita pasang aircon, dah tentu kita akan bagi ukuran lah. Ukuran dia macam mana, kedudukan dia, outdoor, indoor. Dan lazimnya ataupun selalunya unit ni bila setelah siap dipasang, kita juga akan gunakan unit ini ataupun installation ini untuk modul yang seterusnya. Maksudnya mungkin untuk modul fault finding. Okey, jadi ini antara yang agak popular. Yang akan diguna pakai untuk, maksudnya kita guna sama lah kan, jadi digunakan untuk modul 3 dan modul 4 ataupun modul 4 dan 5, bergantung pada keadaan modul itu. Okey, ini yang orang kata agak common dan di mana modul ni peserta kita banyak juga yang perform very well kalau di peringkat international, antara yang terbaik ataupun yang antara yang orang kata kita dapat markah banyak. Okey, itu dia. Okey, itu contoh yang ketiga. Kita tengok yang keempat. Ini soalan yang kita ambil, contoh yang kita buat ni ASEAN Skill di Hanoi. Sebab VN tu Vietnam. Ini sebenarnya kesinambungan dia sebenarnya tahun sebelum tu kita buat WorldSkill di Leipzig. WorldSkill di Leipzig dia juga buat huruf. Kita buat huruf, coil, sejuk, dan kita buat soalan itu, dan bila di peringkat ASEAN tahun selepas itu kita gunakan soalan itu dan kita buat huruf VN untuk pertandingan. Walaupun nampak macam senang tapi sebenarnya dia agak mencabar lah dari segi untuk kita buat fabrikasi dan juga installation. Jadi selalunya ini adalah bentuk soalan itulah. Dia akan bagi, kalau kita tengok daripada yang pertama tu dia akan bagi fabrikasi. Ni yang orang kata dah common method sekarang ni. Dia bagi kita buat fabrikasi untuk modul 1
Dan bila kita dah siap, kita akan gunakan projek ini yang kita dah buat ni, kita akan gunakan dia dalam soalan yang kedua ataupun dalam modul 2. Jadi ini yang sebenarnya dah orang kata agak popular sekarang. Sebelum ni dia agak orang kata dia separate modul. Modul 1 lain, modul 2 lain, modul 3 lain. Tetapi mungkin untuk penjimatan ataupun lebih kepada dia panggil sebagai sustainability dari segi penggunaan bahan. Jadi kita gunakan modul 1, kita buat fabrikasi dalam modul 1 dan sebenarnya projek itu kita akan gunakan dia dalam modul 2. Sama juga air conditioning installation ni kita buat pemasangan untuk modul 3 dan selalunya kita akan gunakan modul pemasangan ini untuk kita buat test projek untuk modul 4 dan juga modul 5. Jadi ini yang berlaku dalam pertandingan. Mungkin dari segi lebih kepada penjimatan punya approach dalam kes ini. Okey, kita tengok apa lagi. Okey. Ini salah satu contoh bentuk test project itu. Okey, yang ni ada soalan lah, bentuk soalan dia mungkin kita boleh tengok soalan dia. Mungkin ada yang telah tengok, ada yang belum pernah tengok. Jadi ni saya just share. Ini yang tadi tu modul A, ini modul fabrikasi, komponen fabrikasi, nampak? Masih digunakan 3 jam. Dia bagi arahan lah. Skop dia apa, timing dia apa, assessment dia apa. Sebab itu contoh macam assessment dia kata, component will be assessed as per technical description. Nampak tak? As per technical description, the marking scale will be reflect dimension and tolerance for assessment in addition to the quality of brace joint. Dia dah bagi tahu dah dekat situ. Kadang-kadang ini yang peserta kita mungkin tidak baca. Ataupun mungkin kadang-kadang kita tak baca pun. Jadi dia jelaskan dekat situ apa yang akan dinilai. Even dia bagi timing lah. Okey, itu modul A. Sama juga dengan modul B. Modul B dia akan bagi arahan. Dia akan bagi masa. Dia bagi arahan. D1 kita buat apa. D2 kita buat apa. D3 kita buat apa. D4 kita buat apa. Dia bagi arahan-arahan tu. Jadi dia akan dinilai. Dia akan di-assess berdasarkan apa. Disediakan drawing dia apa dan juga dia akan bagi sistem design specification. Sistem kita nak design nak set macam mana. Ini agak common lah sistem design specification ni dah agak lama. Tetapi arahan-arahan ni saya nampak approach yang baru. Dia bagi hari pertama buat apa, hari kedua buat apa, hari ketiga buat apa. Ini bentuk-bentuk soalan yang baru yang telah mula diperkenalkan di peringkat WorldSkills. Dan untuk peringkat kebangsaan pun kita dah mula perkenalkan bentuk-bentuk soalan yang macam ini. Walaupun dia agak mungkin mula tu dia macam agak confused sebab peserta kita tak berapa nak faham arahan-arahan ini. Okey, ini adalah bentuk-bentuk soalan lagi, contoh soalan. Okey, ini sambungan tadi. Jadi dalam air conditioning and refrigeration ni satu lagi yang saya rasa saya perlu ingatkan selain pada arahan juga dia punya di mana peserta kena dapatkan orang kata macam nak kena sign yang nak confirm yang projek itu ataupun task itu telah dibuat dengan baik. Sebab dekat sini yang kita panggil sebagai live marking. Jadi peserta tu dia buat, kita kena tengok, kita kena verify. So live marking proses tu akan memberi markah. Sekiranya peserta kita ataupun kita tak buat proses ini, maka kita akan hilang markah di sini. Jadi benda ni akan melibatkan contohnya in term of set pressure control, pressure test, evacuation process, electrical test, electrical testing, and then lepas tu kita ada charging dan last sekali commissioning the system. Ini antara komponen-komponen yang cukup saya kata popular lah, memang akan ada. Proses tu ada, sebab itu standard yang kita akan buat ataupun yang kita kena buat dalam bidang kita, refrigeration dan air conditioning. Cuma mungkin setengah-setengah tu akan ada buang sikit, contoh macam ambient temperature, kalau list tu kalau ambient temperature, ice tank water temperature, kalau tak ada tank tak adalah komponen itu. Yang kalau kita tahu yang akan ada normally wajib ada dalam soalan tu, dalam commissioning sheet tu, ambient temperature, refrigerant type, berat dia berapa, suction pressure apa, evaporation temperature apa, discharge pressure apa, condensing temperature apa. Ini antara yang common yang mesti ada. Superheat, subcool, current, running amp. Jadi ini yang akan dinilai ataupun yang perlu diukur ataupun yang kita kena measure
sebagai salah satu kita punya orang kata commissioning punya list, kan? Kalau kita buat kita punya checklist, commissioning checklist ini adalah parameter yang perlu kita masukkan dalam commissioning kita. Selain daripada yang pertama tadi dari segi charging punya weight, pressure test, evacuation, electrical test untuk pastikan projek ataupun sistem kita tu, installation kita tu selamat sebelum kita on. Jadi ini benda-benda yang penting yang perlu kita buat. Bukan maksud kita tak tahu buat. Sebenarnya kita tahu buat, tetapi prosedur tu telah dijelaskan kat sini. Kita kena ikutlah. Ya, macam commissioning. Kadang-kadang kita charge je gas tu. Tapi sebenarnya ada banyak parameter yang kita kena tulis. Bukan setakat ambient temperature, bukan setakat pressure saja. Kita kena tulis benda-benda lain yang mungkin daripada data itu kita boleh tahu sistem kita tu operate bagus ataupun tak bagus. Meet performance, efficient ke ataupun tidak efficient. Itu dia. Jadi itu modul dulu. Kita tengok apa lagi contoh modul lain. Ini fault finding lah. Ini pun salah satu fault finding yang dalam mode yang terbaru. Dia bagi ini agak confused sebenarnya. Kami pun di peringkat World pun confused. Tetapi ini adalah pendekatan baru di mana dia bagi info-info kepada peserta. Kalau peserta tu faham, baca betul-betul, dia boleh jawab, dia boleh buatlah. Tapi kalau benda tu mungkin arahan tu dia tidak dapat faham dengan betul, maka peserta tu buat tapi tak dapat markah dengan baiklah, dengan banyak. Itu saja. Ini 3 ataupun beberapa contoh yang saya boleh share ataupun bentuk-bentuk soalan yang ada sekarang ni di peringkat World Skill Competition. Okey. Ini lebih kepada competitive information. Dari segi macam kita bincang tadi, kita masuk yang jadi kalau nanti ada apa-apa soalan boleh tanyalah in term of test project. Okey. So kita pergi pada part yang seterusnya, which is competitive information. Okey, dari segi rules yang kita dah bincang tadi, description apa, test project apa, ni sama saja. Ni in term of competitive punya role. Sama juga ada specific requirement. Okey. Saya tengok pada yang saya nak sentuh dekat sini. In term of toolbox, material yang telah yang disediakan, yang perlu disediakan oleh komputer dalam toolbox dia, material equipment supply by expert, material equipment prohibited in the skill area. Jadi dekat sini sebenarnya ada benda-benda ataupun ada bahan-bahan ataupun equipment yang kita boleh bawa sendiri, ada yang kita boleh ada yang telah disediakan oleh organizer ataupun competition itu. Jadi bila benda itu telah disediakan, kalau kita bawa normally itu yang dia akan ada toolbox checks tu. Toolbox checks tu di mana sebenarnya barang-barang tu akan dirampas. Sebab itu sekarang ni di World Skill dia dah tentukan size toolbox tu berapa. Kita tak perlu bawa besar-besar sebab kebanyakannya di peringkat pertandingan di peringkat luar ni international, kebanyakannya pertandingan disediakan semua. Jadi kita tak perlu bawa apa-apa. Kenapa? Sebab untuk pastikan peserta itu bermula ataupun mula pertandingan tu dengan material yang sama, tool yang sama. Jadi dia tak ada bias lah. Kalau mungkin setengah negara maju dia bawa advanced tool, dia mudah lah. Mungkin negara-negara yang agak jauh ketinggalan dia bawa biasa-biasa je. Mungkin benda tu yang menyebabkan akan ada timbul ketidakadilan dari segi peralatan itu. Jadi di peringkat World Skill memang dia cuba elakkan benda ni. Dia tak ada. Jadi tak perlulah kita bawa barang banyak-banyak, kita cuma bawa barang yang diarahkan saja. Ataupun kita boleh kata kita cuma perlu bawa common tool sahaja. Soalnya refrigeration tu akan disediakan oleh penganjur. Okay, ini contoh kompetisi dia punya management. Mungkin di peringkat kita tidak berlaku lah benda ni. Okey. Okey, ni do and don'ts. Okey, ni ada skill. Sebenarnya do and don't ni dia melibatkan skill and specific rules. Okey, kita tengok apa yang kita boleh bawa. Cellphone tak boleh. Dia tak boleh ada handphone. Pertandingan tu masa dia. Dan juga checkpoints yang seperti yang cakap tadi. Checkpoint pastikan important part this competition are procedures. First point in this competition you must ask an expert to observe and check your work dengan dapat signature. Jadi ini antara yang kita panggil sebagai very specific. Tak ada di setiap bukan ada di
Di setiap apa trade tu, ada setengah trade tak ada, tapi untuk RIC kita ada benda-benda tu. Ni yang dipanggil sebagai skill specific tu. Jadi benda ni nampak simple, nampak mudah, tetapi masih ramai yang pada kita peserta kadang-kadang bawa benda-benda ni tak ikut. Jadi sebab itu kita tulis di dalam kompetisi, kita tulis dan kita akan tekankan sebelum pertandingan. Jadi saya harap benda ni memberi kita sedikit gambaran apa yang boleh dan apa yang tidak boleh. Itu je sebenarnya, bukannya benda yang complicated pun. Cellphone, semua orang susah nak tinggalkan handphone ni. Kan? Tapi itulah yang benda yang sebenarnya yang dilarang semasa pertandingan. Okey, safety sama juga. Safety helmet tu mungkin tak lah, tapi in term of goggles, in term of glove, in term of safety shoes, proper attire in term of PPE. Okey. Ini gambaran proper piece such as safety shoes, safety glass, electrical safety yang perlu kita ikut. Okey, yang menariknya dekat sini, okey, yang ni tak pun ni just gambaran saja sebagai kompetitor, apa yang tidak berlaku dekat kita. Ini sesi communication di mana peserta akan sebelum pertandingan, kalau ni dekat WorldSkill ni dekat Abu Dhabi dulu, test project drawing dia akan share, nampak dia bagi mark summary form, arahan-arahan semua diberi pada masa itu. Jadi masa itu kita tak boleh ada kamera lah. Kita tak boleh ada kamera, kita tak boleh ada kalkulator, kita tak boleh ada buku, kita tak boleh tulis pun. Cuma kita dibenarkan untuk tengok, fahamkan arahan-arahan itu. Yang ni yang kita bagi sebagai competitor communication. Di antara expert, kompetitor, chief expert, workshop manager, pada masa itu dia akan diberi penerangan dan penjelasan. Okey, ini dia. Apa lagi? Ini semasa pertandingan. Semasa pertandingan, saya rasa kita juga perlu perkenalkan benda-benda ni. Ini sebagai satu communication card. Jadi kita nak apa? Jadi yang merah tu apa? Soalnya merah tu dia dah standard dah. Merah tu ada I have a problem. Kalau hijau, everything okay. Jadi bila kita nak start pertandingan, kalau dia tanya, okay, kompetitor ready, kita akan tunjuk hijau. Okay, everything is okay, kita boleh start. Kompetitor ready, kita naik kat warna merah. Oh, problem. Nanti dia akan tahu. Okay, problem dia apa. Ini benda-benda yang kadang-kadang peserta negara kita agak ke belakang sikit, takut nak cakap. Nak tunjuk kad pun takut. Jadi ini yang kita kena maklumkan, kita kena siapkan. Biasakan dengan benda-benda macam ni. Ini yang kita bagi sebagai role of competitor. Dia tak susah, tapi kadang-kadang benda yang tak susah tu kita tak buat. Okey? Okey, apa lagi? Ini role just yang expert ni, just informasi saja pada cikgu-cikgu. Kita ada CE, DC, expert. Dekat situ dia akan ada toolbox check, dia akan ada infrastructure list, dia ada test project. Okey? Dia ada semualah marking scheme, kriteria apa semua ini akan part-part yang akan diuruskan oleh expert. Dan of course yang ini yang penting sekali, marking process. Yang ini tak apa, gambaran saja. Saya nak sharekan kat sini lah. Kalau electrical fault, kalau komponen yang kita akan tengok, macam saya cakap tadi. Benda ini bukan benda yang baru. Kalau kita kata fabrikasi, yang kita akan test, pertama sekali dari segi dimension, ukuran dia. Kedua, pressure test. Ketiga, connection, flare ataupun breeze. Jadi dia akan ada judgement. Judgement dia kosong apa, standard 1 apa, 2 apa, 3 apa dan 4. Jadi kalau kosong tu maksudnya teruk lah. Dan yang kalau 1 apa, itu dia punya level-level dia. Jadi dekat sini dia ada 4 komponen. Pertama, assemble and dimension. Kedua, pressure test. Ketiga, connection, sama ada flare ataupun brace. Dan keempat, masa. Ini adalah komponen yang akan dinilai untuk modul fabrikasi. Ini dia, dah standard dah. Dan markah dia sebenarnya dalam 12 ataupun 15 markah maksimum. Termasuk safety. Okey, jadi saya rasa ini bukan perkara barulah. Saya rasa cikgu-cikgu yang kalau dah pernah terlibat inilah dia yang akan dinilai. Okay. Kalau electrical fault finding, inilah benda-benda yang akan dinilai in term of fault untuk dapat untuk kita identify, kita kena describe dengan betul dalam tempoh masa yang dibenarkan. Lepas tu kita juga kena pastikan kita guna instrumen yang betul, menggunakan multimeter, bukan main raba-raba je pegang sana pegang sini.
benda itu tidak akan dikira. Itu in term of electrical fault. Sama juga dengan refrigeration fault, kena pasang gauge, manifold gauge. Pastikan kita tahu, bukannya main buka je tengok orang sebelah. Jadi dia ada dia punya komponen dia. Dan komponen ni saya rasa, saya yakin sangat cikgu sebenarnya tahu apa dia. In term of apa yang perlu dibuat bila kita buat fault finding, electrical fault. Mesti kena ada multimeter. Kalau tak ada multimeter, macam mana kita nak kata sistem kita ada short circuit ke, ada open contact ke. Kalau katakan refrigeration fault, katakan gas tak ada. Macam ni kita tahu gas tak ada? Mesti kita, paling simple lah, kita pasang manifold gauge. Jadi ada banyak benda yang akan terkait di mana kita kena start something. Pertama, maksudnya kita kena start dengan pasang meter, gunakan multimeter, gunakan manifold gauge untuk kita verify, untuk kita confirmkan benda itu. Okey, itu dia. Sama juga dengan troubleshooting. Ini sebab kita siap troubleshooting, proses-proses yang kita kena buat melibatkan kita keluar, kita recover the refrigerant. Okey, ikut standard ke tidak. Lepas tu bila kita charge, process of charging, SOP dia. Pada saya ini tak ada isu sangat. As long as saya rasa di peringkat kita di Malaysia, kita punya technical agency, saya rasa ini benda yang saya rasa tidak membimbangkan. Sebab kita punya standard kita. Saya rasa kebanyakan pusat dah ada benda-benda ni. Cuma kadang-kadang elemen terlupa, elemen mungkin gabra, ini yang menyebabkan peserta tak boleh nak buat. Jadi sampailah recovery, charging dan juga commissioning. Ini in term of troubleshooting. Maksudnya tadi dia ada fault finding electrical, refrigerant fault, mungkin kena repair, dan dia akan kena, inilah step-step yang di mana peserta tu kena buat ataupun kompetitor kena buat. Jadi ini kan contohlah charging ini. Kalau dia in term of proses dia, kalau charging commission tu pressure gauge manifold is disconnected correctly, the valve on bottom are closed, the valve on the pressure gauge manifold are closed, the service port on the service valve are blocked, there are no release of liquid refrigerant when the hose are disconnected. Ini adalah benda-benda yang selalunya kita akan hilang mata. Kadang-kadang kita dah buat, terlupa tutup. Cap terlupa pasang. Bila nak tanggalkan manifold gauge, gas keluar. Ini sebab itu saya tulis dekat sini. Benda tu nampak macam, kalau kita tengok commission apa dia. Kan? Tapi yang perlu kita tekankan, ini dia. Yang selalunya kita akan hilang mata. Banyak kali, banyak pengalaman saya, dekat sini hilang markah. Benda yang senang-senang je kita hilang markah. Lupa tutup cap, lupa pasang itu, gas keluar, macam simple saja. Okey, itu dia. Apa lagi kita tengok? Okey, ini in term of circuit installation, ukuran. Ini melibatkan ukuran. Ada tolerance of all sizes plus minus 5 mm. Pun kadang-kadang ada yang tak dapat, kita tak boleh dapat 100% tepat pun. Kan, kalau kita ada 10 sub kriteria, kadang-kadang kita tak boleh betul semua. Kita mungkin ada 3-4 yang tak tepat ukuran dia. Ini juga adalah mistake-mistake yang selalu kita buat. Dan sebenarnya benda-benda ni senang. Dan agak mengejutkan bila kita nilai ataupun di pertandingan, kadang-kadang peserta kita boleh buat benda yang susah-susah. Tetapi kita akan hilang markah di tempat yang senang-senang macam point ni lah. Tolerance tak tepat. Tengok contoh dia macam tu. All components have been secured according to standard. The compressor is fitted with 2 bolt. The condenser is fitted at 2 point minimum. Jadi kadang-kadang benda tu kita tertinggal. Dan bila kita tertinggal, kita akan hilang markah. Lagi kita tengok contoh seterusnya. Macam ni. Ini common lah. Kemik, bengkok kemik. Tak sempat, bengkok pasang aja. Kan? Okay, kemik. Gambar. Gambar tu menjelaskan kepada kita. Ini dalam area mana, dalam modul mana, dan dalam kriteria mana, refrigeration circuit installation. Ini yang selalu berlaku. Kita kena ingat, untuk refrigeration dia ada 3. Kita ada suction, kita ada discharge, kita ada liquid. Ada 3 tempat ni. Dan dia punya sub kriteria dia sama saja.
dan selalunya inilah kesilapan yang selalu berlaku di peringkat kita. Okey. Okey. Ini pun juga dari segi installation. Tadi in term of dia punya piping kan. Ini dari segi installation, ini dia. Ada apa? Installation tak kemas, tidak gam dengan kemas, sensi bar tidak diikat dengan kemas. Ini antara perkara-perkara yang sering berlaku. Saya rasa saya suka untuk ulang benda ini sebab kadang ini yang sering kita jumpa di semua peringkat. Sama ada di peringkat kita kebangsaan, di ASEAN, di World, di ASEAN, ada inilah yang selalu berlaku. Jadi ini yang kita nak kena tekankan. Kenapa? Sebab kita akan bawa peserta yang berlainan setiap kali pertandingan. Kita bukan bawa peserta yang sama. Itu cabaran kita. Okey, ini sama juga. Bad installation in term of mount, in term of bracket, nampak tak pasang, tak sempat. Ini semua tak sempat nak pasang. Ini gambar-gambar yang saya ambil dulu. Getah tak ada lah, tertinggal getah. Ini yang akan menghilangkan markah kita. Okey, ini dia. Ini antara contoh yang baik di mana kalau kita tengok semua tu dipasang dengan kemas. Ini contoh. Walaupun tak adalah kata 100% tapi benda tu dipasang dan diikat dengan kemas. Macam inilah yang kita nak dapat supaya bila expert tu nilai, dia tak ada isu sangat. Okey. Itu dia. Itu lagi kita tengok. Ini electrical. Ini pun sama juga nampak Kita tak boleh nampak tu kalau kita tengok electrical tu yang nampak macam ni kita tak boleh. Yang ni akan hilang markah. Ada hilang markah Ni hilang macam ni tak boleh. Jadi macam mana yang betul? Yang betul dia macam ni. Yang ni sebelah ni incorrect. Yang correct dia betul. Jangan tengok yang satu ni, maksudnya macam ni. Dengan kabel glandnya, dengan fleksibelnya, siap dipasang dan kemas. So kalau macam ni, mungkin kita, di peringkat kita mungkin ini diterima. Tapi di peringkat international world skill competition, ini tidak diterima. Macam ni tidak diterima. Katakan 1, 2, 3, 4 ni kita dah betul lah. Tapi 1 ni kita tak pasang. Kita akan hilang markah dekat sini. Jadi kalau boleh, semua kena ikut. Kalau ini lagi ni memang semua tak dapat kan. Jadi ini antara orang kata dia punya contoh-contoh pemasangan yang perlu kita ambil berat semasa pertandingan. Okey, itu dia. Dan akhirnya bila kita nak buat installation, bila kita dah siap semua, bila kita nak buat electrical installation, commissioning ataupun kita nak check, pastikan kita gunakan meter yang betul. Pertama. Yang kedua, pastikan kita tahu macam mana nak guna meter. Ada di mana bila kita sampai untuk test, kita tak tahu nak pakai meter tu. Sebab kenapa? Di pertandingan sekarang, multimeter selalunya disediakan oleh penganjur. Jadi kita kena pastikan kita faham. Sebenarnya setiap model tu sama saja. Manufacturer cuma kadang-kadang sebab tak biasa. Okey, inilah test-test yang kita buat lah. Kita test tu in term of power source, in term of grounding to the power source, grounding to the compressor, check for grounding pump and fan motor, short circuit. Ini antara benda-benda yang bendanya bukan baru, yang memang kita lakukan setiap hari bila kita belajar ataupun bila kita bekerja. Cuma kadang-kadang sama ada benda tu dibuat menggunakan prosedur yang betul ataupun tidak. Dan yang paling bagusnya kadang-kadang prosedur tu kita tahu tapi kadang-kadang kita tak amalkan. Jadi sekarang ni tugas kita adalah untuk kita amalkan benda-benda ni supaya bila kita pergi bukan setakat competition, bila kita pergi bekerja maka kita akan ikut kata the best practice installation kita as per standard yang telah ditetapkan sama ada oleh kita punya standard ataupun manufacturer ataupun apa-apa. Itu dia supaya kita beri guideline kita. Okey. Apa lagi? Ini commissioning, ini saya rasa saya letak di gambar sebab saya rasa ni cikgu semua tahulah benda ni. Connection ni kan cuma nak complete kan, ada commissioning itu dia. Jadi itulah ini dia punya apa dia punya keperluan-keperluan dia. Okey, itu dia. Apa lagi? Kita tengok commissioning macam valve all required valve has been opened before start up. The weight record in the check measurement chart correspond to the actual weight of 2P refrigerant. Kita buat leak test, hose has been connected, valve on the pressure gauge before are closed. When the hose is disconnected, there's no loss of refrigerant. Jadi benda ni adalah benda-benda yang selalu kita buat dan dekat sini juga yang kerap kali kita akan hilang
markah. Okey. Ya, ini yang tadilah saya ulang sikit tapi dalam bentuk poin-poin dia. Okey, ini untuk setting Jadi kita buat commissioning, kita buat setting untuk buat kita punya pressure switch. Pressure setting ni sama ada kita boleh buat awal, kita boleh gunakan nitrogen untuk set ataupun bila kita dah siap kita set. Jadi ini bergantung kepada kesesuaian kita. Kadang-kadang banyak yang peserta yang buat sebelum pasang, dia dah siap-siap. Jadi bila dia dah pasang kadang-kadang mudah untuk dia. Kalau dia tak set awal, kita takut nanti tak sempat. Kita tak sempat dan kita akan hilang markah dekat sini in term of pressure switch setting in term of high pressure and low pressure setting. Okey, itu dia. Apa lagi? Dan last sekali adalah safety and sustainable. Safety and sustainable ni lebih kepada kita punya work management. Kalau kat sini kita nampak work management tu in term of sama ada kita pakai glove, kita pakai Google, kata special Google during brazing, yang gelap sikit, and then menggunakan peralatan ataupun tool yang betul. And then yang satu lagi yang kadang-kadang kita tak sedar, expert tu ataupun hakim dia tengok dia macam dia live marking, dia tengok kita buat kesilapan, dia tulis. Jadi benda-benda macam ni pastikan apa yang kita buat tu betul. Jadi sama juga dengan no attempt has been made to open silver width wrench. Patut kita kena buat pakai, kita kena buka pakai menggunakan tools yang betul kan. Ratchet wrench, jangan pakai wrench biasa. No sign of damage to equipment and to ini yang sebenarnya bila tau. Maksudnya hakim ataupun expert tu dia akan nilai benda ni bila masa tamat, peserta keluar, masa tu kita akan pergi ke setiap bay ataupun work station tu untuk kita tengok ada tak benda-benda yang boleh kita tolak markah. Kadang-kadang dia tak buat semasa tu. Mana yang dia nampaklah, tetapi selepas habis pertandingan, habis masa tu dia akan check. Dia akan check satu-satu setiap area itu adakah ataupun ada tak kesilapan, ada tak benda-benda yang kita buat yang menyalahi standard dia. Jadi bila ada, dia akan tolaklah. Dia akan tulis, nanti dia akan tulis. Jadi ini antara yang kita masukkan di bawah kategori safety and sustainable. Kan? Contoh dia kata ada tak contoh mudah yang selalu kita cek area kita punya work station tu ada terbakar tak. Kan? Itu mudah je. Okay? Dan last kali tu kalau kita tengok tempat kerja kita tu bersih, sentiasa bersih. Masa tengah buat kerja tu sentiasa bersih. Bukan selepas kerja bersih, tetapi semasa kita bekerja tu dia sentiasa bersih. Itu adalah bonus mark. Dan yang last kita work station has been cleaned up was cleaned up at the end of working day modul. Itu pun satu. Maksudnya hari ini dia akan dinilai semasa bekerja, selepas bekerja. Dan last sekali, the test project has been completed with no request for additional material. Itu juga termasuk dalam kategori safety and sustainable. Jadi ini antara beberapa information, beberapa benda yang saya nak, komponen-komponen yang saya rasa saya boleh share dulu. Sebab dia sebenarnya ada banyak benda lagi. Cuma mungkin kalau banyak benda tu tak cukup dah 1.5 jam kan. Jadi ini yang saya boleh share dulu untuk sesi 1.5 jam ini pada hari ini. Jadi itulah. Jadi apapun saya ucapkan terima kasihlah atas persediaan untuk mendengar penerangan saya untuk kali ini. Jadi saya sudahi dengan Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya kembalikan pada Puan Noriah. Okey, terima kasih Puan Noriah. Tak ada ni. Okey, kembali kita ke studio SIAS. Terima kasih kepada Cik Zaki. Sebelum kita pergi ke sesi agenda seterusnya iaitu sesi Q&A. Cik Zaki, mungkin ada soalan dari saya, mungkin yang boleh. Pelajar sekolah ke apa nak tanya kan. Jadi bidang RAC ni ataupun mungkin juga bidang lain, adakah macam kita dengar ni perkongsian pakar negara, adakah ia one man show ataupun sebenarnya ada teams di sebaliknya lah RAC ni
untuk kita dalam musim melahirkan juara dunia ni? Sebenarnya expert tu dia bukannya dia buat semua benda. Dah tentu bila kita kata kita terlibat dalam pertandingan, kita akan ada tim kita. Normally tim kita akan terdiri daripada sebagai pakar itu, worst case expert itu. Lepas itu kita akan ada jurulatih. Jurulatih itu yang akan dilantik sama ada di peringkat kementerian. Kita juga akan ada jurulatih di peringkat agensi itu sendiri dan juga peserta tu. Jadi dia akan ada satu tim lah. Satu tim kita kata tim pakar dan jurulatih. Dan mungkin kita juga akan melibatkan pakar-pakar lain sebab kita tak semua benda kita boleh buat. Jadi selalunya benda-benda ini akan bergantung kepada kesesuaian ataupun modul-modul yang kita akan lalui sepanjang pertandingan itu. Jadi bukan kerja jurulatih seorang ataupun kerja saya seorang, tak boleh kan. Dia teamwork lah kan. Teamwork, dia mesti semua team. Okay. Semua team ya. Okay, Cik Zaki, kita terus ke sesi seterusnya bagi Q&A. Ada beberapa soalan yang telah bersedia untuk dipaparkan di skrin oleh sekretariat. Soalan-soalan. Nak kena jawab macam mana? Saya kena jawab terus ke macam mana? Tak apa, saya bacakan dulu nanti one by one dan Cik Zaki boleh jawab lah. Okey, soalannya dari Encik Nurhaidir Muhammad Nazin, adakah di peringkat kebangsaan telah menggunakan kaedah penilaian seperti di WorldSkills itu sendiri? Okey. Saya terus jawab ni. Terus jawab nanti kemudian kita one by one lah. Okey, terima kasih Cik Nurhaidir itu dengan soalan itu. Sebenarnya ni soalan yang saya rasa sebenarnya di peringkat kebangsaan kita telah mula menggunakan bukan kita mula tau. Kita telah menggunakan standard penilaian berdasarkan WorldSkills ni telah agak lama sebenarnya. Mungkin dah dalam 2-3 pertandingan di peringkat kebangsaan. Cuma kita tidak kata 100%. Sebab bila kita gunakan 100%, nanti kita tak akan ada pemenang. Maksudnya kalau kita gunakan full standard daripada WorldSkills, kita takut peserta kita tidak bersedia untuk dinilai menggunakan kaedah itu. Jadi kita, saya ingat lagi pertama dulu kita cuma introduce 50% je. Lepas tu kita increase sikit, kita naikkan sikit. Jadi ini yang berlaku. Jadi apa yang kita buat di peringkat kebangsaan dulu, soalan itu pertama skema markah itu kita akan ikut, tapi tak 100%. Lepas tu kita punya test project. Cuma setiap tahun tu kita akan tambah dia punya weightage dia mengikut kesesuaian. Sebab kita takut bila kita tidak ikut, katakan kalau kita ikut cara kita takut nanti kita akan ada pemenang di peringkat kebangsaan dan bila kita bawa peserta tu tak payah jauh. Peringkat ASEAN pun nanti kita tak boleh menang. Orang kata dalam kata macam tu, maksudnya peserta kita tidak cukup kompetitif untuk bertanding di peringkat ASEAN ataupun World, walaupun peserta tu menang di peringkat kebangsaan. Jadi benda ni kita sebenarnya telah menggunakan tetapi tidak secara menyeluruh pada awalnya. Tetapi slowly saya ingat mungkin dalam yang lepas kita dah hampir menggunakan keseluruhannya. Soalan dan juga skema markah. Dah mula kita dah pakai lah. Maksudnya kita improvise untuk maksudnya kita kalau terlalu tinggi nanti mungkin tidak capai oleh peserta daripada institut ataupun agensi begitu. Okey, soalan keduanya ada daripada Encik Nurhaidir juga dari Etik Shah Alam saya percaya. Adakah kegagalan peserta RAC Malaysia di peringkat WAC disebabkan oleh kelemahan pasukan dalam momentum of penilaian di peringkat WAC atau kelemahan sistem latihan itu di bawah pasukan? Ini tim lah, maksudnya soalan seperti yang saya tanya tadi. Jadi ada sebenarnya secara keseluruhan sebenarnya peserta kita, sebab kalau kita tengok daripada track record sebenarnya kita tak boleh kata apa kegagalan. Sebenarnya kalau saya tengok dari segi bila kita terlibat bila kita terlibat di peringkat AC, WAC, saya ingat bukan zaman saya lagi, sebelum-sebelum tu pun sebenarnya kita punya tim tidak gagal pun sebenarnya. Sebab kenapa? Kita telah berada dalam kelompok kalau dulu kita kata 500 poin ke atas.
ataupun sekarang ni 700 poin ke atas. Sebenarnya peserta kita sebenarnya telah berada dalam kumpulan itu. Maksudnya kita balik dengan ada medallion of excellence. Jadi bila kita ada medallion of excellence, kita sebenarnya bukan gagal di dekat pertandingan tu. Sebab kalau kita tengok placement kita bukannya jauh sangat pun. Selalunya yang lepas-lepas kalau kita kata daripada 25 ataupun 3 orang peserta, kita berada 10 ke terbaik peserta negara kita. Jadi sebenarnya kegagalan tu cuma saya tak, kalau kat sini kalau kata kegagalan saya tak setujulah dengan kegagalan peserta RSC di Malaysia, peserta kita di UWC. Sebenarnya kita tak gagal, cuma mungkin ada beberapa komponen yang perlu kita tambah. Saya setuju dari segi mungkin sistem latihan. Sistem latihan kita perlu ditambah baik. Sebab kadang-kadang yang itu yang kita nak kena tengok balik, contohnya kita nak tengok NOS balik. Sebab soalan ataupun test project di World Skill Competition, dia bukan macam dulu. Dia bukannya practical based 100%. Dia lebih kepada application. Peserta hari ini dinilai dari segi dia punya fundamental knowledge, critical thinking. Soalan berubah. Kali ini peserta dinilai mungkin kena plot chart. Fault finding dia bukannya fault finding yang mudah-mudah. Fault finding dia berbentuk aras yang lebih tinggi. Kan? Jadi satu bentuk soalan itu. Yang kedua mungkin kita punya sistem latihan kita kena, kalau kata kita menggunakan sistem latihan yang biasa, budak peserta kita boleh bertanding, tapi untuk dapat pingat emas, silver, pingat emas, pingat perak, pingat gangsa tu susah. Tapi untuk dapat medallion tu insya-Allah tak ada isu sangat. Sebab kenapa? Elemen-elemen yang melibatkan apa tadi? Melibatkan application tu tak ada. Analisis tak ada. Measurement kadang-kadang tak tepat. Dan saya boleh katakan peserta kita kadang-kadang, bukan kadang-kadang, selalunya bila dia boleh buat kerja, installation cantik, tetapi commissioning dia tak dapat markah penuh. Maksudnya commissioning tak dapat markah penuh tu apa? Commissioning dia ada report. Saya nyatakan, kadang-kadang peserta kita report tulis, unit tak ada. Jadi ini hilang markah. Kita kena faham kenapa saya sebut contoh ini, sebab test commissioning tu dia represent 20 markah. 20 ataupun 20% daripada total markah itu. Jadi sekiranya peserta kita tidak dapat markah yang penuh dekat situ, jadi menyebabkan kita tak dapatlah placement tu. Jadi sekarang ni saya boleh katakan saya setuju kelemahan sistem latihan, mungkin ada kelemahan sikit dari sistem latihan itu, dan juga mungkin dari segi dari segi persediaan. Satu lagi, sebab modul latihan, modul yang ada di pertandingan dia tak bukannya betul-betul sama dengan yang kita belajar di negara kita. Benda yang agak berbeza. Tetapi parameter dia sama. Benda yang sama. Cuma modul pertandingan lain, modul latihan kita lain. Saya percaya mungkin di Giat Mara dia ada lain. Dekat LP dia lain sikit, dekat IKBN dia lain sikit, ICAM lain sikit. Jadi kadang-kadang ini apa yang saya nampak, setiap agensi tu akan ada, tengoklah NOS mana yang digunakan. Kalau saya sebut NOS lah. Tapi modul saya nampak, modul pertandingan tu ada satu modul yang khas. Kalau kita nak, mungkin kita kena siapkan satu modul khas untuk pertandingan tu, untuk kita siapkan peserta kita. Dan saya nak tambah sikit, persediaan untuk pertandingan ni kita tak boleh buat macam sekarang. Maksudnya kita perlu masa yang lama. Untuk menang pingat tu saya rasa kita perlukan masa 2 tahun untuk melatih peserta menggunakan modul pertandingan ni, dan saya rasa insya-Allah dekat situ kita dapat akan mungkin lebih berjaya lah. Tak gagal lah. Itu pandangan saya, jawapan saya. Ya, seperti Bilalan mengatakan ROM tidak dibina dalam satu malam kata Rom. Betul lah. Dia tak boleh 6 bulan. Kan? Ni kita pilih peserta 6 bulan, pergi dapat peserta 6 bulan kita nak bertanding. Selalunya agak bukan boleh lah, tapi agak mencabar. Selalunya minimum 2 tahun. Sebab Cina pun berlatih 3 tahun. 3 years. 3 years minimum dia berlatih untuk menang. Contoh ni yang saya dah pergi tengok lah kan. Sebab ni share dengan cikgu-cikgu kan, macam tu. Okay.
Okey, seterusnya ini soalan pemakahan measurement dan judgement. Yang mana sebenarnya paling mudah lah untuk peserta nak dapatkan markah dalam nak memenangi pertandingan? Yang ni subjektif Puan Nuria nak kena jawab ni. Saya tak tahu siapa yang tanya ni, mungkin tak dia apa. Ya, memang ini sebab dia kata macam mana yang mudah. Saya rasa tak mudah, susah. dua-dua seimbang kan? Tak ada. Sebab measurement judgement yang mana mudah sebenarnya sebab measurement ni yang paling banyak. Measurement dia represent 80%. 80 to 85% daripada kesan markah tu. Judgement dia sikit je. Judgement dia tak lebih pada untuk RSC, dia tak lebih pada 15%. Kan? Contoh macam saya cakap tadi, Brazing tu susah kan, tapi yalah, tak ada yang mudah, semuanya susah sebenarnya. Saya tak ada, dia kena balance lah sebenarnya. Susah saya nak jawab ni. Nak kena dapat markah daripada dua-dua mekanisme jugalah sebenarnya. Sebab kalau kita fokus measurement saja, judgement kita tak fokus, kita dah tentu hilang 15% tadi. Sebab untuk menang, pada saya ni apa yang saya nampak, untuk menang measurement kena dapat full, judgement kena dapat full, itu je. Itu pandangan saya lah. Jadi maksudnya kalau ini menjawab persoalan itulah sebab dia kata pemakaran manajemen yang mana mudah bagi peserta untuk jadi pada saya susah nak pada saya semua kena perfect lah. Nak menang dua-dua kena dapatkan markah lah. Yes, kena perfect. Okay, soalan keempat ni sebenarnya dia soalan yang berkaitan dengan tools, peralatan lah, tapi panjang ni. Ada 3 yang bertanya soalan yang mungkin kategori yang sama. Saya bacakan dulu. Adakah peralatan dan kelengkapan latihan peserta sama dengan yang disediakan oleh penganjur? Jika tidak sama, adakah peserta perlu menguasai kemahiran bahasa Inggeris untuk membaca manual user daripada Encik Adnan Dali? Okay. Sebenarnya ikut saya punya pengalaman dan knowledge saya, tidak semestinya kelengkapan tu kena sama. Tetapi knowledge macam mana kita nak pakai benda tu. Sebab dia punya parameter sama walaupun manufacturer yang berbeza. Tak ada isu sangat. Yang kedua, kemahiran menguasai bahasa Inggeris. Kalau kita pandai berbahasa Inggeris, bonus. Tetapi kalau tak pandai bahasa Inggeris, selalunya sebab hari ni kalau saya nak kata menguasai bahasa Inggeris tu akan membantu. Ya. Tetapi bila kita tengok di pertandingan, ada peserta daripada China tak boleh berbahasa Inggeris, daripada Jepun tak boleh berbahasa Inggeris, tetapi dia boleh perform, dia boleh buat malah lebih baik kan. Jadi saya rasa menguasai kemahiran berbahasa Inggeris tu kalau ada bonus. Kalau tak ada, soalnya kita akan ada expert, kita akan ada interpreter ataupun kalau dalam kes kita cikgu kena bantulah peserta untuk bagi dia faham apakah arahan dia. Itu dia. Okey, kita terus pecahan soalan kedua berkaitan tools juga. Sama adakah ataupun saya baca je lah semua yang ni nanti Cik Zaki simpulkan. Adakah tu yang digunakan standard bagi semua peserta? Ya. Contoh apa? Manifold gauge. Manifold gauge. Sebut okey yang biasa dengan digital manifold gauge. Tapi semua terus ini semasa pertandingan Cik Muhammad Zamri Afendi, dan adakah peralatan pemudah kerja yang terdapat di agensi ataupun institut pada masa kini relevan untuk diguna pakai di pertandingan sebenar? Sebab kadang-kadang ada yang merungut juga kata tak sama kan bila dekat pertandingan lain. Macam itulah soalan. Mungkin boleh sekali lah disimpulkan. Okay. Saya cuba jawab ni. Saya sebenarnya cuba jawab ni sebab kadang mungkin kita bercakap lain kan. Okay, InsyaAllah. Okay. Sebenarnya untuk menjawab yang pertama tu, adakah tu yang digunakan standard? Sebenarnya hari ini di pertandingan di peringkat world skill, tool yang digunakan mesti sama. Standard lah. Standard. Dia bukan standard lah, mesti sama. Mesti sama, okey. Mesti sama. Dia kalau standard tu mungkin boleh lain-lain brand kan. Ini dia mesti kalau brand A, semua kena brand A. Sebab itu kita di peringkat kita, bila kita bawa peserta ke pertandingan, kita ada banyak benda yang kita tak boleh bawa dah sekarang. Jadi benda tu akan disediakan oleh penganjur pertandingan itu. Cuma di peringkat kita kebangsaan,
mungkin kita masih belum mampu untuk menyediakan peralatan-peralatan macam itu. Sebab saya ingat sekali kita dah mulakan di Bangkok, disediakan oleh penganjur. Di peringkat ASEAN. Di KL pun kita sediakan, sama. Peserta tak perlu bawa. Ingat masa kita buat ASEAN di KL 2016 puan kan? 2016. Ya, kita sediakan semua. Refrigeration tool. Di Abu Dhabi semua disediakan. Di Kazan pun disediakan. Jadi maksudnya ni peralatan tu disediakan sama semua. Ini semuanya infrastructure list lah yang Ya, dalam infrastruktur. dalam IL kita lah kan. Ya, jadi sama. Apa lagi soalan tak nampak puan yang tadi tu? Ada dah, itu je Cik Zaki itu je. Sekretariat ada lagi? Ada. Oh, masa dia dah telah dipendekkan dia. Tak, memang itu je. Oh ya, dipilih. Okey, okey. Okey, terima kasih Cik Zaki. Sama-sama. Atas perkongsian. Kita mohon maaf lah kita tak dapat jawab semua soalan dalam masa yang singkat, tapi sekiranya peserta penonton ada sebarang pertanyaan ataupun maklumat pertandingan yang ingin diketahui, boleh melayari laman web www.dsc.gov.my/skillsmalaysia, dan juga ada soalan-soalan yang masih lagi hendak ditanyakan, boleh email ke skillsmalaysia@gmail.com. Ada paparan di skrin sekarang kalau yang penonton dan juga peserta webinar. Okey, jadi setinggi-tinggi penghargaan dari pihak kami kepada Encik Muhammad Zaki bin Muhammad dari UniKL MFI di atas pembentangan dan perkongsian menerusi webinar pada hari ini. 1 jam setengah panjang lebar dan banyak juga yang telah diterangkan. Maka dengan ini berakhirlah perkongsian bagi bidang RAC. Sebelum mengundur diri, kami daripada pihak sekretariat mohon maaf jika ada sebarang kekurangan dan akan kita cuba perbaiki dari semasa ke semasa. Jadi akhir sekali, jaga diri, jaga kita sama kita dan sama-samalah kita perangi COVID-19. Jadi semoga bertemu lagi. Sekian. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Temu lagi. Assalamualaikum.